Alright. Um, ini adalah daripada um, panduan penggunaan ubat semasa bulan Ramadan yang dikeluarkan oleh um, Jakim pada 2013. So antara ubat yang tidak membatalkan puasa adalah ubat suntikan, ini termasuk insulin. Selain daripada itu adalah ubat bawah lidah, iaitu ubat uh, tablet sublingual uh, dengan syarat tak ditelan lah. Selain daripada itu ubat tes mata dan telinga dengan syarat tidak sampai batas ke gendang telinga, ubat sapu, ubat kumur, dengan syarat tidak ditelan serta ubat sembuh hidung dengan syarat tidak disedut. Ubat-ubat yang membatalkan kuasa pula adalah ubat makan, ubat minum, ubat sedut. Uh, pessary adalah ubat-ubat yang dimasukkan ke dalam uh, vagina dan suppository atau enema adalah ubat-ubat yang dimasukkan ke dalam dubur. Okay. Okay. Um, soalan seterusnya dos ubat boleh dikurangkan semasa berpuasa untuk mengelakkan hipoglisemia. Betul atau salah? Jawapannya betul. So dikebabkan um, aktiviti kita ber berkurangan, makanan kita pun, diet kita pun berubah Jadi ubat juga, dos ubat juga perlu diubah Dan kebanyakannya perlu dikurangkan untuk mengelakkan hipoglisemia Okay, Ubat diabetes, ada banyak sebenarnya Secara umumnya dibagikan kepada dua Pil dan tablet dan sutikan Kebanyakan kita tak kenal nama ubat Semuanya adalah ubat kencing manis um, Kita digalakkan untuk tahu nama ubat sebab kebanyakan ubat berwarna putih Dan kebanyakan je uh, adalah bulat Jadi bila nak identify susah Alright, so pill dan tablet secara umumnya kita bagikan kepada empat Pertama adalah metformin Saya pasti ramai yang ambil metformin Seterusnya kita panggil dia sulfonylurea Okay, ini contohnya glikezide, glibenclamide. Yang ketiga DPP4 inhibitors Oh berbelit dah lidah nak sebut ya <laughs> Vildagliptin, sitagliptin, um, linagliptin Dan terakhir SGLT2 inhibitors Contohnya empagliflozin Alright, dan suntikan juga ah suntikan pula ada dua jenis, insulin dan GLP1RA. Insulin pula dibahagikan lebih banyak lagi. Ada insulin yang kita ambil untuk menurunkan gula selepas makan, ada yang kita ambil sebelum tidur untuk kawal gula hampir sepanjang hari. Right, so what to do there are so many medications that we are taking. So apa yang penting adalah bila nak ambil ubat dan dos ubat tersebut. So bila nak ambil tu merujuk kepada sama ada ambil waktu sahur, waktu iftar atau kita boleh um, omek maknanya tak perlu ambil. Contohnya waktu tengah hari. Okey dos ubat pula sama ada kita nak kekalkan dos ubat atau kurangkan. Okey, kita pergi yang pertama, dos yang tiada perubahan dos dan masa ambil. Maknanya sama sahaja seperti waktu tidak berpuasa. Okey. Tuan-tuan dan puan-puan ada ubat. Bersama kan? Cuba identify. Ambil ubat yang mana? Ada tak? Metformin ataupun Metformin extended release, ya yeah, Proglutrol tu ataupun galvasmat ataupun Gluves. Okay. Alright. So sekiranya tuan-puan ambil ubat-ubat ini, tiada perubahan dos dan masa ambil. Sekiranya sebelum berpuasa, sebelum bulan Ramadan, tuan-puan ambil metformin dua biji selepas sarapan dan dua biji selepas makan malam, waktu berpuasa dia kekal. Dua biji selepas sahur dan dua biji selepas berbuka puasa. Alright, sekiranya ambil akabos, Akabus ni tiga kali sehari. So yang waktu tengah hari tu tak perlu ambil. Okay. So kalau ambil Vilda Gliptin, selepas, uh, so ambil selepas um, sahur dan selepas berbuka. Okay. Okay. Sekarang kita tengok ubat-ubat yang ditukar kepada waktu berbuka puasa atau waktu iftar. Alright. So banyaklah. <laughs> Alright. Sama juga macam tadi. Galvus Med, galvus. Ada gliklazide. Okay, yang 80 mg dan gliklazide MR. Ataupun Jardiance, Dan ada juga yang ambil suntikan yang bukan insulin. Contohnya trulicity dan glitoza. Okay, sekiranya ubat-ubat ni diambil sekali sehari saja, biasanya akan diambil waktu Uh, sarapan sama ada sebelum atau selepas sarapan kan okey kita tukar kita ambil sewaktu berbuka okey so ubat yang ubat gliklazide, vildagliptin, empagliflozin yang biasanya kita ambil selepas sarapan kita tukar kita ambil selepas berbuka atau sebelum berbuka Ubat yang dikurangkan dos adalah gliklazide. Okey. Ubat gliklazide dia merangsangkan dia merangsang badan untuk menghasilkan insulin lagi. Jadi ubat gliklazide ni dia lebih tinggi risiko untuk mendapatkan hipoglisemia. Oleh itu dos perlu dikurangkan. Okey. Contohnya biasa sebelum Ramadan tuan-puan ambil gliklazide dua biji dua kali sehari. Okey, maknanya setengah jam sebelum sarapan pagi, setengah jam sebelum makan malam. Tapi bila Ramadan, ambil sebiji saja yang sebelum sahur. Yang semasa berbuka tu kita kekalkan. Okey. So konsep dia adalah kita kurangkan ubat sewaktu sahur supaya kita dapat berpuasa sepanjang hari. Untuk mengelakkan hypoglycemia sebab tu tersebut dan terpaksa berbuka pula Okay Sekarang insulin So insulin pun sebenarnya banyak bermacam-macam jenis So kita start dengan insulin basal Okay So tuan puan dah dapat identify sekiranya ambil insulin, insulin mana yang tuan puan ambil? Okay So insulin basal biasanya adalah insulin yang kita akan cucuk sebelum tidur. Contohnya insulin TAD, insulin N, okay. uh, basal log ataupun 2JO. Okay. So untuk ubat-ubat ini, kalau sekali sehari, kita galakkan ambil sewaktu berbuka hmm? Kita ambil lebih awal Supaya untuk mengelakkan Sebab ubat-ubat ni bertindak sepanjang hari Kita ambil lebih awal untuk mengelakkan Bila dah dekat nak berbuka tu Kita nak elakkan hypoglycemia So kita ambil awal sikit hmm? Kita boleh kurangkan 15 hingga 30% Contohnya jika dos asal um, Sebelum berpuasa kita ambil 20 unit sebelum tidur. Tapi bila masuk Ramadan, kita boleh kurangkan 14 hingga 18 unit sewaktu iftar. Sekiranya ambil dua kali sehari, okay, kita kurangkan dos yang waktu sahur tu. Dan boleh dikurangkan sehingga 50%. So kalau dos asal tu 20 unit, kita boleh kurangkan sehingga 10 unit. Okay. Ini juga bergantung kepada kawalan gula tuan dan puan. Sekiranya kawalan gula adalah baik, kita boleh kurangkan lebih. Kalau kawalan gula tidak baik, um, tak sampai 50% lah. Okay. Alright. Seterusnya insulin pracampur. So insulin pracampur ni adalah campuran dua jenis insulin. Insulin yang kita ambil, insulin basal tadi yang kita ambil sebelum tidur dan insulin yang kita, bolus yang kita ambil se, sebelum makan. Okay. Right. So, ubat-ubat ni biasanya kita ambil bila? Biasanya kita akan ambil sebelum makan dan cucuk dua hingga tiga kali sehari. Okay. So, kalau ubat itu diambil sekali sehari, kita akan ambil sebelum berbuka puasa. Dosnya kekal sama. Kalau ambil dua kali sehari, biasanya setengah jam sebelum sarapan pagi dan setengah jam sebelum makan malam, um, kita akan kurangkan yang mana? kita akan kurangkan waktu sahur. 20 hingga 50 peratus bergantung kepada kawalan gula tuan-tuan dan puan-puan. Okay dan waktu iftar, biasanya berbuka kita akan makan kadang-kadang lebih daripada biasa Oleh itu kita kekalkan dos yang sama okay. So bila kita buat apa-apa pengubahsuaian kepada ubat kita perlu tengok kesan dia So antara cara nak tengok kesan dia sama ada kita capai sasaran yang kita nak, kita perlu cek gula Okay, seperti yang staff nurse Azwan bincangkan tadi. So yang saya tunjuk ini adalah cara nak ubah suai dos. Ini adalah um, general recommendation. Ya, yeah. tuan tuan perlu juga berbincang dengan sama ada, um, doktor nurse ataupun pegawai farmasi untuk um, ubah suai yang lebih tepat. Okay, konsep pengubah suai dos ni biasanya kita. Akan kan buat um beberapa bacaan beberapa hari. Contohnya 3 hari lah, dalam seminggu 3 hari kita tengok bacaan kita. Baru kita buat ubah suai dos tu. Contohnya kalau um sebelum berbuka atau sebelum sahur kurang daripada 3.9 dan ataupun ada simptom dos sebelum berbuka tu boleh kurangkan lagi sebanyak 4 unit ke okay. um kalau 5 milimol sebelum berbuka atau sebelum sahur kurangkan sebanyak 2 unit. So target kita adalah antara 5 hingga 7. Ah ha, kalau dapat 5 hingga 7 kekalkan dos yang sama. Tapi bila kita kurangkan dos tu kita tengok gula kita naik tinggi jadi 7 hingga 16. Naikkan baliklah 2 unit. Sekiranya lebih daripada 16 kita boleh naikkan sehingga 4 unit. Okey. Alright. soalan seterusnya. Dos ubat tengah hari perlu diteruskan atau tidak semasa berpuasa? Okay. Sorry. Dos ubat tengah hari perlu diteruskan semasa berpuasa. Betul atau salah? Sorry. Salah. Sebab tujuan kita cucuk insulin adalah untuk menurunkan gula daripada makanan. Jadi yang tengah hari tu kita boleh skip. Tak perlu ambil. Okay, so ni yang saya cakap tadi basal bolus. Okay, so ubat-ubat basal, ah, sorry ubat-ubat uh, insulin bolus adalah insulin yang kita cucuk sebelum makan. Contohnya Actrapid, Insugen R, Novorapid, Apidra. Okay, 15 hingga 30 minit lah bergantung kepada jenis insulin. Okay, so basalnya adalah yang kita cucuk sebelum tidur. So ini lebih rumit lagi lah. Alright, so biasanya kita akan cucuk sebelum setengah jam sebelum sarapan pagi, setengah jam sebelum makan tengah hari, setengah jam sebelum makan malam dan sebelum tidur. Tapi bila berpuasa, kita cucuk waktu sahur betul tapi kita kurangkan 25 to 50%. Waktu tengah hari tak makan jangan cucuk. Waktu berbuka ambil dos yang sama. Waktu tidur kita boleh kurangkan lagi 15 to 30%. Dan seperti saya cakap tadi, ini adalah dos permulaan. Tuan-puan mesti check kesan dia kepada kepada gula. Okay, sekiranya rendah sangat kurangkan lagi, sekiranya naik tinggi Naikkan semula sekiranya dapat target kita 5 to 7 Teruskan dos yang kita cucuk waktu itu Okay so ini adalah ubah suai dos sekiranya basal bolus Agak rumit jadi cadangkan sekiranya nak buat perubah suai dos ni Berbincang dulu dengan um, pegawai farmasi atau nurse ataupun doktor Dan akhir sekali um, saya akan um, tekankan semula bila perlu berbuka puasa. Sekiranya kurang daripada 3.3 pada bila-bila masa masa sedang berpuasa tu. Walaupun dah dekat berbuka dah. Lepas dah pukul 5 tu dah dekat dah kan. Tapi 3.3. Eloklah berbuka untuk mengelakkan kemudaratan. Kurang daripada 3.9 dalam beberapa jam berpuasa terutamanya jika ada ubat-ubat seperti gliklazide dan insulin lebih daripada 16.7 atau ada gejala dehidrasi pada bila-bila masa sepanjang berpuasa pun mesti berbuka sekiranya tuan-puan tak ada glukometer tak dapat nak monitor sekiranya ada gejala hipoglisemia contohnya menggigil jantung berdebar-debar berpeluh sejuk pening cemas, letih, sakit kepala, lapar, pucat sejuk dan digalakkan untuk berbuka juga ataupun ada gejala dehidrasi yang teruk. Okey. Setakat ini dulu, sekian terima kasih dengan pesanan, jangan lupa makan ubat. Thank you.